Beberapa percubaan bukan kerajaan NGO membuat laporan polis terhadap pengerusi gerakan pembela Ummah Aminuddin Yahya yang mendakwa wujudnya konspirasi dalam inkuest membabitkan kes kematian anggota bomba Muhammad Adib Muhammad Kasim. Presiden Gerakan Martabat Pejuang Negara GMPN Major Razali Zakaria menggesa agar pihak berkuasa mengambil tindakan tanpa prejudis terhadap Aminuddin Yahya. Menyifatkan tindakan gerakan Ummah itu bukan sahaja menjejaskan proceeding inquest namun boleh menggugat keamanan dan ketenteraman awam. Tindakan beliau merancang perhimpunan rakyat besar-besaran dalam kenyataan video boleh mengancam kestabilan keselamatan negara. Yang keempat, beliau dengan sengaja telah mencemarkan nama baik institusi perundangan negara secara tidak langsung menghina perlembagaan persekutuan dan Yang di-Pertuan Agong. Menurut Razali, beliau menghormati hak demokrasi untuk berhimpun secara aman, namun jika perhimpunan menyentuh isu sensitif, ia tidak perlu diteruskan dan meminta agar Aminuddin tidak lagi mengeluarkan sebarang kenyataan berhubung isu sama. Beliau berkata demikian selepas membuat laporan polis terhadap pengerusi gerakan Ummah di Ibu Pejabat Polis Dang Wangi.